Indikator nilai ambang kes baru COVID-19 yang ditetapkan dalam Pelan Pemulihan Negara PPN mungkin akan ditukar dengan nilai ambang yang lebih sesuai mengikut perkembangan dan situasi semasa negara. Menteri Penyelaras Pelan Pemulihan Negara Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata pihaknya telah membentangkan cadangan kepada Majlis Keselamatan Negara MKN supaya nilai ambang kes baru itu ditukar kepada nilai keseriusan kes mengikut kategori ataupun kes kematian. Menurut beliau, PPN bersifat dinamik dengan sekiranya kes berkurangan dan hanya kes bergejala ringan. Jumlah kes baru ini bukan lagi nilai ambang yang sesuai. Justru pihaknya akan melihat kapasiti kes di unit rawatan rapi dan kadar kematian. Perkara tersebut, ujarnya, sedang dibincangkan dengan Kementerian Kesihatan bagi menukar kepada nilai ambang lebih sesuai, terutamanya di fasa ketiga. Ini apabila negara berjaya memberikan vaksin kepada 40% penduduk dewasa negara. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata cadangan perubahan itu dibuat berdasarkan contoh di negara lain seperti United Kingdom yang merekodkan penurunan mendadak kes COVID-19 bergejala dan kemasukan ke hospital selepas lebih 40% penduduknya lengkap divaksinasi.